Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wabihi nasta'in ala umri dunia wa'd-din Wa salatu wassalam ala almab'uthi rahmatan lil'alamin Nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbih Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini Khamis 23 Syawal 45 2 hari bulan 5 2024 kita teruskan pengajian kita dalam kitab hakikat asy-syaitanir rajim hakikat asy-syaitanir rajim kita nak mengenali syaitan dia mari daripada mana dan kenapa kita kena lawan dia kenapa kita kena berhati-hati dengan perangkap syaitan yang cukup Merbahaya bagi pelajar yang ada kitab edisi jawi muka surat 13 yang rumi ni ada hak rumi ni tulisan rumi muka surat 19. Tulis Yawi 13, Rumi 19. Iaitulah bab yang pertama tajuk dia pengenalan-pengenalan syaitan dan iblis. Alah, kita nak beza hari ni di antara dua makhluk satu nama syaitan satu lagi nama dia iblis. Apa kaitan dua ni dan apa spesies dia? kena ha, kena kenal. Tujuan apa kita kenal? Tujuannya kita nak menjauhkan diri dari godaan dia, dari perangkap-perangkap yang digunakan oleh syaitan. Ha pelajar tengok kita. Jangan tengok lain. Perkataan syaitan Kalimah syaitan ataupun lafaz lafaz syaitan dari sudut bahasa diambil daripada perkataan syatana syatana dengan makna jauh. Syatana mana apa? Jauh. Iyani jauh dari rahmat Allah. Syaitan tu maknanya orang yang jauh dari rahmat Allah Azza wajalla. Itu nama dia syaitan. Syaitan adalah sejenis makhluk Allah yang kufur dengan Allah. Dia ni makhluk. Tapi dia kufur. Dia makhluk, dia kafir. Kufur tu makna kafir dengan Allah Taala. Sangat jahat dia. Hmm. Yang bersifat dan bertabiat jahat yang dijauhkan dari rahmat Allah. Allah sifat dia arhamur rahimin Allah Ta'ala sifat dia penuh rahmat tapi syaitan dihalau dijauhkan dari rahmat Allah na'uzubillah karena itu dia kata as syaitanir rajim mereka itu terdiri dari kalangan jin ha, ingat pelajar syaitan ni ada jin ada manusia ada binatang jahat hayawan yang ganas itu termasuk oleh syaitan mana syaitan tu luas dia punya skop syaitan luah dia punya skop dia boleh mari daripada apa apa okay. syaitan tu mari daripada mana manusia lagi jin lagi hayawan ha. binatang-binatang jahat hok ngenak kau orang tu syaitan Nah, itu mana sifat syaitan. Kesemua mereka di bawah pimpinan iblis. Ah, oh, mari hop sapu lah. Iblis yang selaku syaitan yang pertama laknatullahi alaihi wa ala a'wanihi wa atba'ihi wa junudihi. Tulis makna dia. Allah Taala laknat ke atas iblis wa ala a'wanihi ke atas pendokong-pendokongnya wa atba'ihi kuncu-kuncunya wa junudihi dan tentera Jadi yani Allah Ta'ala lanak semua sekali Yang berkait dengan syaitan Dengan iblis semua dilaknat nah. Tulislah terjemahan A'wan maknanya Siapa dia panggil Sekutu-sekutu dia lah pembantu dia ni Wa atba' kucu-kucu dia Pengikut-pengikut dia Wa junud tentera dia Mereka adalah Al-Kafirun Golongan kafir dari makhluk-makhluk yang kafir Yang selaku Ashabun Nar Tuan-tuan raka Yang sering mengajak dan menipudayakan manusia dan jin Supaya terjerumus bersama-sama mereka ke dalam kecelakaan hidup di dunia Dan seksaan raka di akhirat kelak. Nah, Kerja dia nak mencari pendukung akwan penyokong atba yang boleh bersama-sama dia dalam neraka dia konfem dalam neraka tapi dia nak cari pengikut biar kata orang jangan sunyi biar berteman dalam neraka naudzubillah jadi kerja kita nya minta perlindungan Allah taala auzubillahi minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi jadi kita minta perlindungan Allah taala daripada segala godaan syaitan kita tak nak sekali dengan dia dalam neraka baca baca doa itu maknanya kalau kata syaitan tu sifat dia jin manusia binatang adapun iblis apa dia iblis iblis dari sudut bahasa ambil daripada perkataan ablasa ablasa maknanya putus harapan tak ada harap lah. nak pergi syurga tak ada harap nak masuk dalam rahmat Allah Ta'ala tak mungkin Itu dia panggil iblis Iblis adalah makhluk Allah yang kafir Dari jenis jin yang tersembunyi Dari penglihatan mata zahir manusia Kita tak nampak Iblis ni tak nampak Syaitan boleh nampak Syaitan kepala kita Ia adalah awal-awal syaitan dari kalangan jin ia telah putus asa dari kebaikan dan rahmat Allah. Pada mulanya ia adalah hamba Allah yang pernah beribadat kepada Allah bersama dengan para malaikat dalam syurga. Nah jadi iblis ini iblis ni, pernah dia duduk sekali dengan malaikat dalam syurga. Tapi dia bukan malaikat, dia iblis. Nah, cuma pun dia duduk sekali, dia juh masa tu, dia masih baik lagi. Setelah Allah Taala ciptakan Nabi Adam AS serta diberikan kemuliaan dan kedudukan yang tinggi di sisi Allah iblis mula berdengki hasad kepada Adam lalu ia derhaka kepada Allah tidak menerima perintah Allah supaya sujud hormat kepada Adam AS dengan keadaan takabur membanggakan diri ia menyebabkan ia beroleh berubah dengan sebab dia takabur, dia berubah menjadi syaitan yang derhaka dan jahat yang dihalau keluar dari syurga. Turun ke bumi dengan keadaan dilaknat oleh Allah dan terhina. Ini sebab dia takabur, Allah Ta'ala halau dia daripada syurga. Ia adalah awal-awal makhluk Allah yang dinamakan as-syaitan yang selaku ikutan bagi sekian ahli maksiat kepada Allah sehingga ke hari ini dan akan terus menerus sampai kiamat dia akan berjalan sampai kiamat siapa dia syaitan iblis ni akan jahatlah siapa bila-bila pun ia reda dan rela dengan keadaan terlaknat di dunia dan terseksa di akhirat ia sentiasa tetap berdegil Dan bertegak di atas kebatilan Dengan keadaan sombong dan takabur Tidak mahu berubah Dan tidak pula kembali kepada mentaati Allah Penciptanya sama sekali Maknanya tak undur Bagi dianya lawan tetap lawan Undur tidak sama sekali Yang dengan itulah ia ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuan Raka Jahannam hal keadaan kekal dalamnya buat selama-lamanya. Nah, jadi kekallah dia dalam neraka tak akan keluar luar Jadi syaitan dan iblis ni syaitan iblis adalah dua nama yang sering disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam kitabnya Al Quran Al Karim dan sering disebut oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam as sunnah. Nabi sebut dalam sunnah Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Firman Allah Ta'ala Wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum dan jin itu kami telah menciptakannya sebelum daripada kejadian Adam dari api yang sangat panas. Ingat molek. Jin dia dulu daripada Adam Dulu daripada Tok Adal lagi Dia punya kedudukan ha. Tengok Nota di bawah ditulis Suratul Hijri Ayat 27 Dan perman Allah Ta'ala Wa <Sessizuk> khalaqal janna mimma rijim minna dan dia yakni Allah telah menciptakan jin dari api yang bernyala-nyala jin mari mana weh jin dia cipta daripada apa api pada tu dia panah kita pun kalau mudah panah ada juga unsur-unsur jin dalam diri tu backing nah bagi nak ngena kau unsur syaitan dia bagi surah ar-rahman ayat 15 dan firman Allah Taala tentang jin ya tentang iblis illa iblis kana minal jin fa an amri rabbih kecuali iblis dia adalah dari jenis jin yang ia selalu derhaka kepada perintah Tuhannya jadi dalam ayat ini jelas Allah SWT menyatakan bahawa Iblis kana minal jin daripada jin. Namun begitu tetap ada khilaf di kalangan ulama. Ada kata jin, ada kata malaikat. Kita tengok perbahasan nanti. Ha, kalau tak bahas tak tahu. Tak mengaji tak erti kata orang. Betul tak? Kalau tak bahas kita tidak tahu. Kalau tak mengaji kita tidak erti. Ah ha, ni kena mengajilah. Kena mengaji, kena belajar. Jangan ada buat yoyo-yo kalau begitu. Dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha rumus dia tu salah lah dia tulis kena terpalitnya Aisyah radhiyallahu anha tulis pelajar tu. tulis itu Aisyah radhiyallahu anha nah, dia pergi tulis dia tulis apa tu rahimahullah tulis tu tukar dia punya rumus kepada radhiyallahu anha Dari Aisyah radhiyallahu anha dia meriwayatkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Khuliqatil malaikatu min nur Malaikat itu diciptakan dari nur dari cahaya Wa khuliqal jannu min marijin min nar dan diciptakan jin dari api. Jin mari daripada api. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum dan diciptakan Adam pula dari apa yang telah disifatkan kepada kamu iaitu tanah. Ha nah, ini kita kena ingat tulis. Tengok nota di bawah hadis ini rawahu Muslim. Hadis maknanya hadis sahih. Jadi para pelajar kita kena tahu dalam dunia ni di alam dunia ni penghuni besar ni siapa? Jin malaikat manusia. tiga ni berbeza unsur kejadiannya. Malaikat daripada cahaya, jin, api, orang. Boleh betul? Ada orang mari pada boleh betul. Hai, ada orang kata daripada monyet. Mutu mau atau tidak? Ha, nah, kalau dak jangan dak lopak kuat. Oh dengar tak dengar kata tu Beri dia cungit-cungit orang tu ha, nah, Tu orang mari daripada monyet Monyet dengan kata tak kalau orang nasihat, sihat? <tuk> tak nak kata Dia so yang monyet ni Kalau kita bui benda dia dia tok dalam ni Nah, Dia boleh mulu, mulut Bui lagi tok boleh ni pula Apa tu tak ke kan? Dia main sibuk tu ha, Maknanya kena bui projek baru dia senyap ya, nah, Jangan duduk bukan dia Baik Perkataan syaitan dan iblis dalam Quran Ha, tengok. Ini fakta dia panggil. Perkataan syaitan dan iblis dalam Quran ni ada banyak mana? Disebutkan perkataan syaitan dalam Quran Al-Karim sebanyak 73 kali. Oh laku molek. Ada berapa kali syaitan? 73 kali. Iaitu datang dengan lafaz mufrad syaitan sebanyak 61 kali. Syaitan. Kalau pelajar nak, nak detail Tengok nota kaki tu Nota kaki Tuan Syekh dia letak di situ Nombor-nombor ayat Ayat berapa, ayat berapa, surah apa Cari kita tengok Dan datang dengan lafaz jama' Syayatin Syaitan jamak dia apa? Syaitan sebanyak 12 kali. 12 capun capun 61 jadi berapa? Eh mengaji matematik. Berapa? 7 3 pandah. Ha, kita pindah pula mencari perkataan iblis. Manakala perkataan iblis pula datangnya dengan lafaz mufrad sebanyak 11 kali kerana iblis itu adalah syaitan dan beberapa tempat disebut syaitan dengan maksud iblis ha, ada juga syaitan iblis terpaksa syaitan selalulah ha, boleh ha jadi itulah menurut riwayat daripada Said bin Mas'ud rahimahullah, taala dia berkata telah berlaku permusuhan di antara malaikat dengan jin Ha, dengar cerita ni. Wallahu alam. Cerita benda ghaib ni kalau ada riwayat yang sahih senang. Telah berlaku permusuhan di antara malaikat dengan jin. Maka iblis itu ditawan oleh malaikat dan sentiasa ada bersama-sama dengan para malaikat. Dia kena tawan duduk dengan malaikat. Jadi anak akak dia dan ia selalu beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama dengan para malaikat molek dah juruh dah apabila Allah memerintah kepada para malaikat supaya sujud kepada Adam alaihissalam maka iblis menolaknya ha. Aba was takbar enggan sombong tak mau habis hari ya ada riwayat, riwayat ni kita cuba bincang. Ada riwayat daripada Ibnu Abbas. Riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Iblis sebelum melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dari kalangan para malaikat yang bernama Azazil. Apa? Ada ke orang yang nama Azazil? Azizi ada deh. Ya. Ha, jangan buh Azaziz. Nuh nama bapak besar ni. Ha nyanya. Ha oh, ni atau letak kata ni. Jadi di, ni, ini cerita riwayat je ni. Ha. Jadi riwayat kata dia ni duduk sekali jin, iblis duduk sekali dengan malaikat yang bernama Azazil. Ia adalah dari penduduk di bumi. Dan ia adalah makhluk yang paling kuat dan bersungguh-sungguh dalam mengerjakan ibadat dari kalangan malaikat dan ia juga makhluk yang paling banyak ilmu pengetahuan maka itulah di antara sebab-sebab yang mendorongkannya kepada berlagak sombong dan takabur terhadap perintah Allah supaya sujud kepada Adam. Jadi kalau kita tengok nah kalau kita tengok sini kah jadi nampak nampak apa ni iblis tu melekat. Ha tengok. Menurut Syekh boleh Syekh Muhammadul Amin Asy-Syaqiti dalam kitab Tafsir ya Adwaul Bayan dia memberi ulasan kepada cerita ni. Ha, kata Syekh Amin dia kata wa ma zakaruhul zakaruh, yazkuruhul mufassirun sebahagian ulama tafsir telah menulis dalam kitab perisai mereka daripada riwayat daripada jama'at minas salaf seperti Ibnu Abbas ia mengatakan iblis ni nama dia Azazil dan dia ni di kalangan malaikat yang mulia ha, penjaga surga kemudian apa jadi dia derhaka maka dia jadi iblis tulis itu cerita Azazil ini iblis ni pada malaikat menurut Syekh Muhammadul Amin Asyangkiti As Rahimullah dia kata kulluhu minal isra'iliyat allati la mu'awal alihah maknanya ini cerita isra'iliyat yang kita tak nak pegang dengan dia sebab apa? ha. dua sebab ulama yang menolak pandangan yang mengatakan ia dia itu daripada iblis itu daripada malaikat dua dua sebab yang pertama tulis ni pelajar kena belajar nulis yang pertama ismatul malaika min irtikabil kufri allazi irtakabahu iblis malaikat ni Allah Taala jadikan dia makhluk la ya'sunallaha ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. dia tidak derhaka kepada Allah Taala sekali-kali. Tulis. Ayat ini dalam surah At-Tahrim ayat 6. Allah sudah beri jaminan malaikat ini la ya'sunallaha ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dia tak pernah derhaka. Macam mana kita kata dia ni ketua malaikat lepas tu jadi iblis? Payah. Dan Allah Taala sebut tentang malaikat la yasbiqunahu bil qauli wa hum bi amrihi ya'malun malaikat tidak mendahului perintah Allah Taala dia ikut dan akur dan apa yang diperintah oleh Allah mereka kerjakan surah al anbiya ayat 27 dalil yang kedua yang mengatakan iblis bukan malaikat ialah itulah apa yang telah disebut oleh Allah azza wajalla sendiri dalam Al-Quran dengan apa ni secara jelas dalam Al-Quran Allah kata apa? Allah kata kana minal jin. Tadi ayat kita baca tadi. Fa fasaqa an amrabihi. Eh? Ha? tengok ayat muka surat 15 tu, ayat suratul kahfi ayat 50, illa iblis kana minal jin fafasaqa an amri rabbih kecuali iblis iblis tu Allah sendiri kata dia daripada jin tapi dia derhaka kepada Allah azza wajalla jadi dengan dua hujah ini amin syankiti kata wa hadza nassun fi mahallin niza jadi kalau ada orang kata azazil ni asal daripada malaikat kita kata ada riwayat tapi riwayat israiliyat Namun begitu yang sahih sebagaimana kata di para ulama muhaddiqin bahawa ayat ini uh, dua sebab kita kata iblis jin bukan malaikat iblis jin bukan malaikat hmm. sebagaimana yang telah dijazamkan oleh Imam Al Hasan Al Basri lain-lain lagi kita kata alhamdulillah Baiklah Saya petik analisa Dari kitab Adwa'ul bayan Dari Syekh Muhammadul Amin Baik Kita pindah kepada Tabi'at ah syaitan Syaitan ni Apa dia perangai dia Tulis Tabi'at ah syaitan Perangai dia Ataupun tingkah laku syaitan tu Macam mana Kita kena belajar Supaya kita jangan ikut perangai dia Yang pertama Tingkah laku yang pertama syaitan Apa dia Ketahuilah bahawa Iblis itu adalah selaku ketua kepada segala syaitan. Iblis, bapak syaitan. Ia mempunyai sifat-sifat yang buruk dan tabiat yang keji dan jahat. Di antara sifat dan tabiat Iblis ialah yang pertama, enggan dari mentaati Allah selaku makhluk kafir yang bertakabur, sombong, Angkuh terhadap Nabi Adam dan anak cucunya. Ha, satu perangan. Dalilnya firman Allah Taala aba wastakbar wa kana minal kafirin. Mereka enggan sombong dan dia daripada kafir. Surah Al-Baqarah ayat 34. Maksudnya iblis itu enggan daripada tunduk sujud kepada Adam serta berlagak sombong takabur dan jadilah ia dari golongan orang-orang kafir. Ha jangan main kafir dia. Apa dia sombong? Ha tulis, pelajar tulis tepi. Apa dia ke definisi takabur? Des, de, de, apa ni? Definisi takabur ni Nabi salah sendiri yang beri tarif Nabi kata apa Al-Kibru Batarul haqqi wa nas Takabur ialah menolak kebenaran dengan megah Serta menghina manusia ha, ni, ni kita pun ramai juga orang Sifat takabur ni Bila kita cerita benda-benda yang baik-baik ah siapa awak ha, Dia panggil siapa awak Habis kita Baliklah awak Orang yang tak dengar awak cakap Sombong Sifat tabiat yang kedua Iblis Derhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala Serta menolak perintah Allah Derhaka tolak perintah Allah Firman Allah ta'ala Kana minal jinni fafasaka'an amri rabbi Syaitan itu mari daripada jin Dia derhaka kepada perintah Allah Surah Al-Kahfi ayat 50 Maksudnya iblis adalah dari jenis jin. Tengok nota di bawah kata. Dan dia pernah duduk dalam kumpulan malaikat. Dia bukan malaikat, tapi dia bercampur dengan malaikat di peringkat awalnya. Kemudian bila Allah Taala perintah malaikat taat, jin takabur. Ha, jin lah celaka, malaikat bahagia. Selat maka ia selalu derhaka terhadap perintah Rabb perintah Allah Tuhan penciptanya sifat yang ketiga tulis sifat jin yang ketiga mendusta dan menipu pengikutnya Hai, kalau tidak menipu itu bukan iblis kalau tidak menipu bukan syaitan syaitan dia kerja menipu dia betul pun tipu tipu pun tipu namun dia pun syaitan Nah. Firman Allah Taala ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum asy illa ghurura Maksudnya ia syaitan sentiasa menjanjikan mereka yang ia tipu dengan janji-janjian yang indah serta ia memperdayakan mereka dengan angan-angan kosong dan memang ia tidak janjikan mereka itu melainkan tipu daya semata-mata. Ha, syaitan tipu daya ya. Nah, ya, macam kita hari inilah. Bila syaitan nak masuk, nak tipu kita, dia kata ini budaya. Ha, budaya budaya yang sebenarnya apa dia? Tipu daya. Dari budaya telah menjadi tipu daya. Kita pun beranilah berjogetlah, menari lah apa ni duk bergedik dalam TikTok lah atas nama budaya meraihkan hari raya. Hai. Bijak syaitan. Bijak tak bijak syaitan? Eh. Kalau dia bijak kita kena cerdik lawan dia. Kalau kita tak cerdik habis lah tekok dia. Jadi hmm. yang keempat syaitan di antara sifat dia akan mengecewakan pengikutnya bila dia benar dia tinggal pada muka habis Nyemain <laughs> dia syaitan kita di antara tabiat syaitan ialah menghampakan menghampau mudarat dengan sebab ikutnya jadi bila orang ikut dia dia pun tipu selalu sama ada di dunia maupun di akhirat di dunia ataupun di akhirat Dengarlah firman Allah Taala laqad <tuh> awdall <tuh> adallani aniz zikri ba'da iz ja'ani wa kanasy syaithanu lil insani khazul Maksudnya demi sungguhnya syaitan itu telah menyesatkan aku dari ajaran Quran setelah ia disampaikan kepadaku orang Iraq ni cerita aku dulu molek-molek Ngaji pondok, ngaji sekolah agama, ngaji situ, ngaji sini. Tiba-tiba syaitan mari kosek aku, habis tinggal ilmu, jual agama, gitu ikut syaitan. Nauzubillah. Hmm. Jadi dia, dia duduk marah syaitan. Dan Allah syaitan sentiasa mengecewakan pengikut-pengikutnya, itu perangai syaitan. Dia bersungguh benar tipu orang. Bila orang tertipu, dia tinggal. Pada muka kau, ambil. Habis cerita panjang lagi ayat lain. Tulis. Tulis tepi tajuk kita antara sifat-sifat syaitan. Syaitan dinamakan juga dengan berbagai-bagai sifat antaranya at-tagut. Ha, kalau kata tagut tu syaitan. Ia ni golongan yang melampaui batas. Tagut golongan yang melampaui batas. Al-Marid syaitan marid yakni syaitan yang jahat dan degil syaitan yang jahat dan degil yang ketiga al qarin yakni kawan baik eh kawan baik dengan syaitan pula dah jadi syaitan ni dia mari dengar ni pelajar setiap kita ni ni awak semua ni ada qarin tahu qarin syaitan duduk kalian kita Takut apa eh Itu baiklah duduk sor eh? Saya tak ada sekali Korin dia panggil korin Member tetap Dia tak pergi lain eh? Duduk jalan dengan awak Lepas tu kadang-kadang kita Duduk dia-dia dia dalam bilik Nampak ke eh? Nampak Nampak ada benda-benda jalan tu Kau tak nampak hai Kau nampak di asrama tu Tipu nak balik je tu Dia kata oh nampak macam-macam Mok dia panggil ambil Sapa rumah tak nampak pun satu na TV dengan telefon. Ha tu syaitan lain tu. Syaitan kepala hitam ni. Nah, syaitan malah mengaji. Ada juga. Ha jangan ajak gurau. Hmm. Baik. Ha. Tengok kita rupa syaitan. Macam mana rupa dia? Siapa dia dalam gambar-gambar ni pernah tengok syaitan. Heh? Tak ada orang tengok hem. Eh? Syaitan orang tak nampak dia. Kalau nampak mu tak boleh mari masjid. Dia duduk tunggu pergi jalan tu. Ha, marilah. Hai, uh, waktu baik tarik dia lari balik kita. Tengok ni. Rupa syaitan rupa syaitan jin, syaitan manusia, napa? Syaitan jin. Rupa syaitan jin Arab amatlah huduh dan jelek. Eh, Na'udzubillah Huduh dia dalam pahaman manusia. Mandalah kepala otak kita ni kalau kata huduh syaitan. Kalau kata comel malaikat. Nah, oh comel itu macam malaikat. Mau pernah tengok malaikat? Ya awak kata tu. Nah, itu dia panggil gambaran dalam kepala kita, Huduh itu syaitan, comel itu malaikat. Ada juga budak sengih dia tu. Huduh tu dia, comel tu saya. Itu nah, tu perasaan nama dia. Nah syaitan perasan dia ingat dia comel pada dia keripuk tak jangan comel aku Ah, jangan main ada juga lagi tu eh Haa, baik mai mai tengok ni Allah Subhanahu wa taala membandingkan buah zakum buah zakum ni makanan ahli neraka berduri yang jelek itu seperti kepala-kepala kepala syaitan. Hai. طلعها كأنه رؤوس الشياطين Maksudnya buah zakum yang selaku makanan ahli neraka itu seolah-olah kepala-kepala para syaitan. Ha, surah Tussafat ayat 65. Jadi gambar adalah kepala kita, uduh itu syaitan. Comel itu? Eh, tak sejawab lah. Comel itu? Kita. Oh, pasal ni. Ha, ah, jamin tu mulai ikat Kau kita jamin ke? Apa dia ngaku dia hudud? Tak ngaku. Tak. Ya, mandi pun. Gigi keemasan. Tak masuk gigi ada juga. Yang ah, Ha. Itu dia panggil gambaran. Baik. maksudnya buah zakum yang selaku makanan rakyat itu seolah-olah kepala para syaitan tetapi dengan rahmat Allah Syaitan jin itu Tidak dapat dilihat oleh manusia Walaupun mereka dapat melihat manusia Dia tengok kita, kita tak tengok dia ya, eh, Kalau kita tengok dia Payuhlah nak hidup Ay, Takut Kenapa Pergi separuh jalan masjid lagi balik Kenapa? Nuh, ada syaitan besar tengah jalan Taring dia panjang setor Mana kau? Hei, celak mata mari, ya lagi balik. Nah, jadi tak boleh nak pergi masjid kita. Gitu. Syaitan tak nampak ni pun tak pergi Kalau nampak lagi tak pergi. Ha lagi berat. Firman Allah Taala, "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum." Maksudnya sesungguhnya syaitan jin dan kaumnya itu melihat kamu dengan keadaan yang kamu tidak dapat melihat mereka. Dia nampak kita kita tak nampak dia. Mujur kata. Nasib baik. Kalau nampaknya ya suratul Araf ayat 27. Namun begitu, ha dengar ni. Namun begitu, syaitan jin tidak dapat mengetahui perkara gaib kerana pengetahuan mengenai perkara gaib hanya bagi Allah sahaja. Ha, jangan duduk percaya ke jin. Le ni kan? Dia berkawan dengan jin, jin tipu dia. Siapa dia orang yang banyak berkawan dengan jin? Sapa? Tok bomo, tok dukun, tok penipu, tok dajal tu kawan dengan jin belaka. Eh. Dia tahu nyakit orang, belum cerita lagi. Mau aja dengar kau dah. Orang pergi bomo. Siapa rumah tok bomo, tok bomo cerita. Awak ni sakit sekian-sekian. Ada nak aja dengar? Enggak jadi dengar kau aja pergi bomo. Ah bahaya ni. Baiklah kita kira dengarlah. Jangan pergi bomo tak baik. Hak sebenarnya jin tak tahu. Tak bomo tak tahu. Tapi qarin, ha, tadi ada nama qarin. Qarin ni dia SMS, dia WhatsApp ke qarin tak bomo. Dia kata bomo orang Hok mari ni nama dia mak cik timu ni. Dia mangi kereta warna kereta wahulu ni. nah, ha, contohnya. Sakit dia sekian sekian sekian. 3 bulan ada sakit. Ha patut tak? Uh, Kering Tok Bomo terima WhatsApp dia pergi baca ke Tok Bomo. Bos, ni orang yang nak mari. Bila orang tu mari Tok Bomo pergi, oh, mujolah mari cepat. Awak ni sakit sekian sekian sekian. Tekanya dia. Hei hebatnya Tok Bomo tahu dah. Ha, bila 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 berlaku macam ni, dia akan fanatik, dia akan taksub, dia akan percaya berlaku ke Tok Bomo. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, yasduqu marratan wa yakzibu mi'ah. Tak itu. Jin ini dia sekali dia cakap betul, 100 kali lagi bohong. Maknanya hal itu bohong belaka lah. Nya itu. Tapi orang sakit ni bila tak cerita macam tu, dia percaya. Dia percaya juga ke, habis harita benda. Kata orang kapal kata, luruk lengah Tahu luruk lengah Keluar habis bagai kemah ni. Ui ke tak Kena tipu. Hai, kena scam ke tak Baiklah. Syaitan tak tahu benda baik Allah Ta'ala hanya tahu Kalau orang mengaku benar raya itu syaitan tu. Tetapi syaitan dapat menjelma dalam berbagai-bagai bentuk dan rupa Seperti orang laki-laki Atau orang perempuan dia boleh berupa Atau ular Eh Pasal tu lah kalau ular masuk dalam rumah Jangan pukul Nabi Suhala keluar alau, alau Takut dia tu syaitan Jin Kalau kita pukul dia Nanti jin lain pula mari pukul kita. Ha. Ada berlaku di zaman di Madinah. Seorang suami ni balik dia tengok ada ular dekat dalam, dalam rumah dia. Dia panah. So, dia panah kena anak panah tu, ular tu mati, dia mati. Sebab jin lain panah dia pula. Ha. Pada tu Nabi kita larang kalau ada ular dalam rumah jangan pukul dulu halau dia keluar ular mu makhluk gapo jin ke apa, jingga, keluarlah ni rumah aku ni kalau kita halau tak keluar juga aja nah pem lagi ya. tapi kita halau dirinya patut ular cari kerja nah kena panggil orang ya. jepang kau panggil hok bang pandam ular ni eh jepang ha ah, panggil lah siapa-siapa po mu sendiri nyari duk main ular tak pandak baik ha ah, tengok ni atau anjing hitam anjing hitam atau ah, kadang-kadang dia berupa anjing hitam tapi kalau pergi rumah Cina, anjing duduk tambak situ warna hitam. Tokek kata aku pergi lima tahun dan ibu kayak jin. Cuma Nabi bagi tahu ada kalanya syaitan dia berupa dia berupa apa? Anjing kalbul aswad. Tengok dalam hadis bawah. Tengok dalam bawah. Al kalbul aswadu syaitan. Anjing hitam itu syaitan. Boleh jadi. Hadis ini adalah muslim ataupun kucing hitam. Bahaya, eh Wah, ya. Kucing ada ke kucing warna hitam? Oh. Ha, kalau hok mu pera tu tak jadi, tapi kucing hitam ke hitam, orang panggil hitam lengan. Ha, itu hati-hati mungkin dia jin. Kalau kita tak kenal jangan duk sepak dia. Awak tak nak bagi makan sudahlah jangan duk sepak-sepak kucing tak baik. Nanti jin mari sepak mu pula. Ha, cari kerja kita. Hmm. Dan sebagainya Cuma itu bukanlah asal rupa yang sebenar tapi dia berupa. Jin dia boleh berupa. Ha, ini bahaya. Ha, tulis tepi kita. Tempat kediaman syaitan. Mana rumah syaitan? Ha, kita tahu cari rumah syaitan hari ini. Tempat kediaman syaitan ialah di padang-padang. Baru -padang. -padang. kita petai-petai gelap jangan duduk main padang. Syaitan balik. Ha, ada budak sini prak dia kosak. Oh, belau. Orang panggil nyokosek di hatu. Tak. Nyokosek di hatu, kau nyesusuk di hatu. Nabi larang. Dalam hadis, Nabi sebut, Sallallahu Alaihi Wasallam pada waktu petang tutup pintu. Panggil anak-anak balik, jangan duduk biar budak ni main di di tempat dia permainan sebab syaitan balik rumah dia masa tu. Ha, nah, kena kita. Di rumah-rumah buruk peninggalan orang. Rumah orang tak orang tinggal, syaitan duduk situ. Ha, bahaya ni. Pasal tu lana bimba tengok. Mula ni budak-budak dia ni, dia panggil lepas pada majlis akad nikah dia panggil outdoor fotografi. Dia pergi mana? Dia pergi kat getok buruk, rumah buruk. Cari kijik apa ni? Di pelame bunga comel sikit. Tak, pergi cari hak buruk-buruk. Kalau pergi jumpa jin situ, oh, betapik malah tu. Oh, ada orang deki kau bini dia pula. Padahal dia tu gelenyang, dia duduk ambil gambar rumah buruk nasihat deh abah abah awak nikah tak jangan nak main rumah buruk apa nak ngajak pergi masjid mana siapa ha, masjid tak pergi kita cari rumah buruk jangan main di tempat-tempat najis tempat hada najis jenis pun duduk rehat dia suka benda-benda busuk seperti bilik air Ah, bilik air rumah kita asrama kita ni kena bersih nanti asal Bilik air sama kita bersih. Ha, gotong masuk. Nak masuk tu baca lah auzubika <tuh> minal khubusi wal khabais. Pasal tu ada setengah orang ni dia kata tak boleh buat bilik air dalam bilik tidur. Kita kata bilik tidur sen ni bilik air dalam nung no. apa tak bolehnya. Ni ada tu keluar keluar video keluar gambar. Dia kata siapa dia buat bilik air dalam bilik tidur, dia tidur dengan syaitan. <tuh> kita kata mana-mana rumah pun Rumah zaman setara mana pun kalau masuk tak baca bismillah saya tak masuk kali. Ha, bahaya tu. Di tempat-tempat himpunan sampah. Ah ha, jangan duk main tempat sampah. Saya tak duk relax situ. <coughs> di kubur-kubur. Ha, kubur ada juga saya tak duk situ. Di pasar-pasar. Eh, pasar-pasar jualan. Saya tak suka di situ. Pasar tu orang okay, di pasar banyak menipu beli 10 ringgit cakap eh modal dah 10 padahal dia beli 3 10 nipu juga rumah-rumah dengar ni awal rumah-rumah orang yang tidak ada padanya suara bacaan Quran tak salat tu rumah syaitan nama dia nah, jadi supaya kita <coughs> supaya syaitan tak masuk rumah kita macam mana ingat tak dalam kitab kita ni perisai muslim sudah ada bacaan bila orang tu masuk rumah baca bismillah, saya tak boleh masuk. Cokoh dekat pintu tunggu tidur tangga. Pasal apa? Sebab kita baca bismillah. Kalau masuk rumah tak baca bismillah, saya tak masuk relax. Ha, jangan main. Dia masuk. Tulis tepi kita makanan syaitan. Ha, apakah menu makanan syaitan? Syaitan makan apa? Eh, bahaya. <coughs> Syaitan jin Makan minum seperti manusia juga Ia makan dan minum dari tangan kiri Awas Siapa dia minum makan tangan kiri Minum tangan kiri Itu ah, ha, Adakah di kalangan kita jadi syaitan ha, Tak ada warna baru ni aku tengok tangga masjid minum tangan kiri Ingat eh Anak-anak tua dan muda nasihat kita jangan minum jangan makan dengan tangan kiri, kiri. fa inna syaitan kerana syaitan makan tangan kiri siapa nak jadi syaitan puak tangan kiri kalau ada kawan ke sahabat-sahabat keluarga tangan kiri nasihat jangan jangan jadi syaitan ha, dek, dengar dekat cerita masa ustaz anah budak tu dengar dah ha, ustaz anah tu dia strict sikit dia pergi belajar di pasti Ustaz dia ajar Ya gulam Sammillah kul biyaminika Fa'inna syaitan yak kulu bisimal Syaitan makan tangan kiri Jadi masa musim haji ke Ada orang yang mari Madinah Anak buat balik rumah Ajak tetamu lah mari hijau Enggak mocik-mocik ni biasa ke apa-apa Dia -apa. makan pegang sudu makan tangan kiri Dia duduk bisik Duduk bisik Bah ada syaitan Dia tu tunjuk ke masjid tu Syaitan aku dia tu Kata apa nak Ya kulu bisyimal. Dia kata maka tangan kiri. Ha, kata padamu, mu. Mujung lah makcik tak dengar. Kata tidak penak kita malam itu. Nah, ha, jadi tak boleh. Jangan dia main. dah, eh? jadi kita nak nak didik anak-anak. Biar dia boleh terasa. Perbuatan ini sama dengan syaitan. Jangan duduk buat. Eh? Ni bila mari boykot ni. Tahu boykot. Beberapa jenama restoran tak boleh masuk. Anak tanya kawan-kawan kita. Dia kata... anak seorang ayah ni dia nak beritilah kedak nak beriti kedak kepala orang tua nak beli ayah goreng anak dia kata bah jangan bah kita tak makan darah orang palestin huf anak dia pula semangat oh dulu kalau lalu kedai roti bergo ni tak beriti mengamuk tak kereta nah lo ni nak beriti marah hari ni bagus budak-budak ni cuma masalah boikot saya tak tak join sebab kita tak ada maklumat ada kata sebab boikot ni banyak kedai orang selia kena tutup Wallahu alam yang pentingnya cara kita didik anak biar dia sedar. Habillah ah, cerita. Ha. Makanan syaitan. Siapa dia makan tangan, tangan kiri syaitan tu. Makanan dia, makanan syaitan ialah tulang-tulang. Dan tahi-tahi binatang seperti tahi lembu. Ha. Kalau ada hodok conek tahi lembu tu syaitan lah tu. Tahi kuda, oh minat dia tahi kuda. Eh. Tahi kuda. Tanya kambing tak cerita pula. Ia berkahwin. Eh, syaitan ni berkahwin juga. Ada beridal. Beridal kan panggil. Ha, tak tahu lah pondai mana. Jom make dia tu. <laughs> Kalau ada pondai juga penat syaitan mu. Ia berkahwin. Dan beranak pinak. Semacam manusia juga. Ha, syaitan ni. Mereka mati. Kecuali iblis. Iblis saja yang tidak mati. Melainkan pada hari kiamat sebab dia minta dengan Allah Taala nak panjang umur terus dalam neraka Tuhan kata dak siapa kali kiamat je semua kena mati ha, tak boleh baik Allahu akbar syaitan kecil ke tak? mana kau tahu dalam hadis kata siapa dia tidur tak bangun subuh Qad bala syaitan fi uzunhi Orang itu telah dikencing oleh syaitan ha, Siapa dia tak panggil maya subuh Mungkin dia korek lingau dia tengok Kalau nampak berair lingau tu Kena kencing syaitan <coughs> dia, air, dia kata saya bangun Pukul 8 pagi tak berair pun lingau Kering dah tahu dah. Ha, maknanya ulama hadis kata syaitan itu kencing Sebagaimana dia makan Dia kencing juga ha, Allahu'alam dia kencing Allahu Akbar Han, Baik Ringkasnya Ringkasnya Iblis dan syaitan jin Yang pertama kufur Terhadap Allah subhanahu wa ta'ala Dialah awal-awal Yang membuka jalan raka pada ia sangat kenal Allah Dan pernah beribadat kepada Allah Tetapi ia dikuasai oleh sifat celaka Iaitu takabur Dan berdengki kepada orang yang diberi nikmat lebih banyak daripadanya iaitulah Nabi Adam AS jadi punca punuh syaitan dengan sebab dengki punuh kita manusia dengan sebab dengki sampai ia sanggup derhakakan Allah penciptanya dan sanggup pula menjadi tuan raka yang kekal dalamnya pada hari akhirat kelak kata belaka Allahumma na'udzubika minasyaitanir minasyaitanir rajim kita minta perlindungan Allah daripada syaitan yang direjam. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin.